Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana bersama di dalam channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, saudara-saudara, berkaitan dengan 1MDB, berkaitan dengan satu rampasan daripada pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia yang pasti mengejutkan kepimpinan politik di Malaysia. Mengejutkan Mahathir, mengejutkan Muhyiddin Yassin, Daim Zainuddin, mengejutkan Anwar Ibrahim, mengejutkan kerajaan dan sudah pasti mengejutkan Najib Razak sendiri. Nah, saudara-saudara, di dalam rampasan yang besar ini pasti menimbulkan tanda tanya kepada seluruh netizen. Nah, saudara-saudara, satu artikel daripada Sinar Harian berkongsi satu rampasan, yaitu rampasan Bugatti berkaitan kes 1MDB. SPRM sudah siasat sejak 2020. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia sedang mendapatkan maklumat berhubung rampasan 4 kereta mewah. 4 kereta mewah jenis Bugatti Veyron yang dikaitkan dengan siasatan kes 1 Malaysia Development Berhad 1MDB di Munich, Jerman. Ketua Pesuruhjayanya Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya menghantar permohonan untuk mendapatkan maklumat itu daripada pihak berkuasa negara berkenaan pada 26 Oktober 2022. SPRM pernah menghantar permohonan sama bagi mendapatkan maklumat mengenai pembelian kereta mewah di negara itu yang menggunakan dana bond 1MDB. Dalam perkembangan terbaru ini, SPRM telah menghantar permohonan untuk maklumat terkini daripada pihak Jerman, katanya dalam kenyataan pada Ahad. Azam juga mengesahkan pihaknya sudah memulakan siasatan berhubung isu berkenaan sejak 2020. Ia bermula apabila SPRM mengemukakan permohonan bantuan perundangan bersama MLE ke Switzerland untuk mendapatkan maklumat mengenai aset beku berkaitan kes 1MDB pada November 2020. Ini diikuti dengan mesyuarat bersama Pejabat Peguam Negara Switzerland OLG berkaitan 50 kereta mewah yang terbabit dalam siasatan 1MDB pada tahun 2021. Sementara itu, KPN, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein berkata, pihaknya sedia bekerja sama dengan SPRM bagi membantu siasatan kes terbabit. Terdahulu, media di Jerman Bild melaporkan pihak berkuasa merampas 4 kereta mewah model Bugatti Veyron di Munich, Jerman, yang dikaitkan dengan siasatan kes 1MDB. Menurut laporan itu, kesemua kenderaan edisi khas itu dirampas dari sebuah kemudahan penyimpanan persendirian di Munich. Kenderaan mewah itu dikatakan siri eksklusif yang mana hanya 18 kereta dibina dalam siri berkenaan dan biasanya tidak dijual di lelongan awam. 4 kenderaan itu ialah Rembrandt edisi Veyron, Black Bass, Jean-Pierre Wimille dan Mio Constantini dengan setiap kereta berharga lebih ES 3 juta, kira-kira RM14.3 juta. Bild melaporkan kereta berkenaan dikesan dan dirampas oleh anggota Jabatan Siasatan Jenayah 7 yang pakar dalam jenayah kolor putih. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selepas isu anak Menteri Besar Perlis ataupun anak kepada pemimpin besar PAS yang terlibat dengan tahanan SPRM yang melibatkan jumlah RM600,000. Akhirnya, persoalan kita, ramai yang mempersoalkan berkaitan dengan jawatan Menteri Besar
pas itu, yaitu Syukri. Adakah jawatan beliau ini ataupun status beliau sebagai Menteri Besar akan tercalar sehingga beliau boleh digesa untuk meletakkan jawatan? Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, ini satu gesaan yang mengejutkan pemimpin PAS. Dikatakan melalui artikel Harapan Daily, anak dan pegawai kanan ditahan SPRM. AMK desak, MB Perlis letak jawatan. Wow, ini satu gesaan peletakan jawatan yang mengejutkan PAS. Angkatan Muda Keadilan AMK Perlis mendesak agar Menteri Besar Muhammad Syukri Ramli meletakkan jawatan berkuat kuasa serta merta susulan penahanan beberapa pegawai kanan yang mempunyai kaitan dengan Kerajaan Negeri Perlis. Ketuanya Azin Izzat Bahanuddin berkata, AMK mengutuk dan mengecam sekeras-kerasnya sebarang salah guna kuasa dan rasuah di dalam Negeri Perlis yang berdaulat. Menurutnya, kes membabitkan anak Menteri Besar Perlis yang didakwa memalsukan dokumen untuk tuntutan palsu berjumlah RM600,000 adalah satu-satunya kes yang pernah berlaku sepanjang 181 tahun terbentuknya Negeri Perlis. Nah, saudara-saudara, ini satu lagi pendedahan yang mengejutkan. Jadi, tak heranlah sehingga pihak daripada AMK mahu menggesa MB di Negeri Perlis untuk letakkan jawatan kerana dikatakan ini adalah satu-satunya kes yang pernah berlaku sepanjang 181 tahun terbentuknya Negeri Perlis menurut sumber ini. Isu utamanya adalah adakah jumlah tuntutan palsu RM600,000 termasuk dengan tuntutan palsu yang dikaitkan dengan institusi Diraja Perlis? Wajar diingat ini merupakan satu-satunya kes seumpamanya sepanjang 181 tahun terbentuknya Negeri Perlis. Bagaimana boleh dikatakan PN bersih dan stabil, namun anak kepada pemimpin tertinggi negeri pula ditahan reman SPRM ketika PN berkuasa tidak sampai satu penggal, katanya dalam satu kenyataan. Dalam pada itu, AMK Perlis menggesa barisan kepimpinan PN, Negeri Perlis terutamanya MB Besar, Menteri Besar Perlis bermuhasabah dan bertanggungjawab terhadap isu yang berlaku. Beliau juga mengharapkan agar satu siasatan dijalankan dengan telus tanpa ada ganggu gugar dari mana-mana pihak. Kerana siasatan turut melibatkan anggota keluarga Menteri Besar Perlis serta pegawai beliau. Maka kami menuntut YAB Menteri Besar meletakkan jawatan berkuat kuasa serta merta. Terdahulu Muhammad Syukri berkata beliau terbuka jika anaknya yang disiasat oleh SPRM menerima hukuman seandainya terbukti bersalah dalam hal berkenaan. Apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.